Hai. Hai. Rosa ini. Kena masuk di musim kau. Iya. Okay. Okay. Oma. Dia nak duduk. Tak boleh duduk. Awak tu rendah. Wah, chicken. Oma. Oma. Bunyi. Jaga. Okay. Okay, Mama ambil video. Okay, video. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Mabe enggak?
Kawan. Kawan. Di sini. Oma. Oma. Sikit. Ringan baik. Tu.
Selesai dulu. Agak sedih, agak sakit. Cantiknya kakak. Hak rumah, hak. Hai, rumah tu. Dia lapar. Ha, tu? Masya. Maya. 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 Eh, kucing ni pun ikut. Rusa. Rusa. Tu baby Rusa. Baby Rusa. Hai baby. Hey. Ina Dido. Banyak ni. Mama. Peace. Okay, turun. One. Hi. Ooh.
Kakak. Suka. Suka mak. Tengok mak. Uma. Okey, okey, okey. Tengok Maya nangis, dia pun nangis. Dah, dah, dah. Okey. Omar, laju-laju. Kaki dia tak sampai tu. Ini. Kaki dia sampai. Omar, okey? Tambah lagi lah. Nanti beli tempatnya kalau nak main. Mama. Ha? Malah. Ya. Hai, tepi. Apa benda lah. Oma. Sepinya saya. Sepinya. Kacau lah. Assalamualaikum. Nanti kita balik kampung. Okey? Nanti kita balik kampung. Okey? Boleh? Nanti kita balik kampung ya. Okey? Ha. Banyak you. Hai Pipi. Tapi dia tak bau eh. Tak bau. Tahu apa? Dia macam kambing bau. Oh. Ini ada bau gitu. Besarnya tanduk dia. Hmm? Hey. Nanti kita balik kampung. Okey? Nanti kita balik kampung. Okey? Boleh?
Saya. Ya. Yeah. Mama. Ya, yeah, saya. Mama. Ya. Yeah. Mama. Ah. Mama. Mama ke mama? Mama. Ha? Mama. Ya, saya. Saya. Auto peace. Peace. Mama. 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 Saya. Papa. Baba. Hmm? Baba. Baba. Mama. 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 Baba. Mama. Baba. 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 Oma. Oma. Baba. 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 Ma. Baba. Hey. Boy. Jalan, jalan jalan ke? Eh, hayal pula. Ay, aku minum. Tukar rambut tu, ambil rambut. Maya, tem- ni, rambut. Best. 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 Dah lah. Malang apa ni? Dulu set. Perlu ajak. Amin. Thank you.
Tadi kita gini kan ada tanya jawab. Makam Sultan Muzaffar. Yang ini tadi kita lalu. Lepas tu ni pun kita lalu lagi. Kompleks arkeologi. Maya, no? Maya, no? Baba, Okay, Mama ambil video. Okay, video. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Oma, kakak. Masya, come here. Oma. Dia duduk. Ni tak basah, tak basah. Okay, turun. One. Two. Bye.
Hai. Gantoi. Mana Masya? Kakak. Suka. Suka mak. Eh. Tengok mak. Uma. Okey. Okey. Oma, laju. Kaki dia tak sampai tu. Ini. Kaki dia sampai. Oma okey. Ambil dia. Nanti beli tempatnya kalau nak main. Mama. Ha? Malas. Ya. Mama, sini. Mama. Dah pun nak tahu dah ke? Ha. Apa benda lah. Oma. Sepinya saya. Sepinya. Salam. Masya. Salam. Masya. Salam. Salam Pak. Jangan sedih. Nanti kita jumpa lagi. Bye. Mu hati-hati. Jalan licin ni, jalan laju. Jangan tukar driver pun. Lepaskan menora dulu baru tukar driver. Lepaskan menora dulu baru tukar driver.
Hati-hati. Aku pun tak berani bawa kat menora. Takut. Hati-hati. Okay, masih datang. Masih datang. Nanti datang lagi. Bye, jumpa bulan depan. Bye, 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 bye. Bye, bye, bye. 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 Esok lagi ya. Bye. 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 Nanti kita balik. Apa ni? Okay. Bye Maya. Bye. Bye. Nanti datang lagi ya. Bye. Ya, ya, ya. Hati-hati weh. Dah sampai bagi tahu. Bye. Peace.